Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hari ini saya nak sekolahkan Azalina Osman Said. I want to educate Azalina Osman Said berkenaan dengan hak Terengganu dan Kelantan. The rights of Terengganu and Kelantan. Sebelum tahun 1909 Terengganu, Kelantan, Perlis dan Kedah di bawah protektorat, di bawah pelindungan Siam. Oleh kerana itu tiap-tiap tahun negeri-negeri yang empat uh, boleh katakan Malay states ni uh, menghantar tribute iaitu bunga emas kepada Raja Siam di Bangkok. Pada tahun 1909, pihak British dan Siam telah menandatangani The Anglo-Siamese Agreement ataupun Bangkok Agreement di mana pelindungan protection Terengganu, Kelantan, Kedah, Perlis ditransfer, dipindah ke British dan British maksud di sini ialah di Singapura dan uh, pentadbiran empat negeri ini uh, misalnya Terengganu, Kelantan di bawah Sultan under the Sultan's administration tapi sekiranya perlu, sekiranya berlaku sesuatu uh, kekecohan ataupun emergency Maka British di Singapura akan hantar pasukan polis. The police from Singapore akan dihantar ke Terengganu Kelantan kalau berlaku sesuatu perkara lah. Ah boleh ada boleh dianggap sebagai security issue ke atau pun issue yang akan melang apa ni menyusahkan Uh, raja Kelantan, raja Terengganu kalau ada pemberontakan dan sebagainya. So macam isu Tok Janggut misalnya di Kelantan tu British yang uh, hantar pasukan polis dari Singapura untuk menyelesaikan masalah tersebut. Tapi pentadbiran negeri di bawah sultan dan undang-undang yang diguna ialah undang-undang syariah. Dan uh, sultan yang akan menentukanlah kalau berlaku sesuatu jenayah apa dia hukuman di bawah hukum syariah. So that is a status. Uh, Terengganu, Kelantan dan Kedah dan Perlis were never British colonies. They were not British colonies. Bukan macam di Hong Kong, uh, di uh, Singapura, Melaka, Pulau Pinang. They were British colonies not Terengganu, Kelantan, Kedah dan Perlis. The four Malay states ataupun empat negeri ini yang uh, di bawah pembangkang. Now, apabila uh, Persekutuan apa uh, Federation of Malay, persekutuan Tanah Melayu ditubuhkan pada tahun 1948 dan kemudian uh, the Federation of Malaysia Ditubuhkan pada tahun 1963, di mana Federation of Malaysia itu termasuk uh, Singapura, Sabah dan Sarawak uh, telah dipersetujui bahawa senya kuasa pusat, uh, kuasa federal, ialah perkara-perkara tertentu dan isu uh, natural resources atau sumber asli akan menjadi hak negeri. Bermaknanya balak, kelapa sawit, bijih timah, getah, uh, isu tanah, air misalnya juga Menjadi hak negeri, bukan hak pusat Jadi misalnya kalau Pulau Pinang tak ada air Kerajaan pusat tak boleh transfer air Kedah ke Pulau Pinang Itu Pulau Pinang kena merunding dengan Kerajaan Kedah Nothing to do with pusat. Pusat tak boleh masuk campur dalam hal ini. Dan isu sama macam isu dulu air jual ke Singapura. Masa Mahathir dulu dia mengamuk. Dia kata sebab kerajaan Johor ni pergi jual air ke Singapura murah. 50 sen. Dan Mahathir was not happy. Sebab keputusan dibuat oleh kerajaan Johor bukan kerajaan pusat. Bermaknanya it's the power of the state. Uh, hak kepunyaan negeri not federal. So apabila tahun 72 1972 apabila mereka terjumpa minyak di perairan Terengganu mereka menghadapi dilema. Oleh kerana minyak tu hak pusat uh, apa sorry minyak tu hak uh, negeri bukan hak pusat. So Tengku Razali Hamzah dana uh, arwah Tun Saleh Abbas uh, diarah masa tu Tun Razak diarah untuk uh, mengeluarkan satu akta parlimen the act of parliament supaya minyak tu yang dijumpai di perairan Terengganu tu boleh dikuasai oleh pusat. Take away the right of oil and gas, petroleum. Take away the right from the state and transfer to federal. So, Tengku Rozali Hamzah dan Tun Sari Abbas telah uh, mengeluarkan satu akta baru yang dipanggil Petroleum Development Act ataupun PDA uh, 1974, tahun 1974. Di mana, kuasa minyak ni Kuasa ataupun uh, ownership of petroleum Ditransfer ke pusat Ditarik dari negeri, transfer ke pusat Dan uh, uh, Maknanya Negeri tidak ada hak lagi Oil and gas Dan satu uh, di dalam akta itu juga Satu national oil company akan ditubuhkan Yang akan dipanggil Petronas dan Petronas lah yang akan berkuasa uh, Di atas uh, Petroleum Dan Petronas akan bayar balik 5% cash Kepada tiap-tiap negeri Yang ada minyak Tak kisah negeri mana Every state that has oil Tahun 1976 2 tahun kemudian Mereka pindah Dari 5% cash payment Kepada 5% Uh, yang akan dipanggil royalty minyak oil royalty jadi sebelum ni 5% cash 2 uh, tahun kemudian ditukar kepada 5% royalty minyak to, to make it clear the 5% is royalty jadi uh, Petronas has absolute power as a national oil company To, for exploration and exploitation both exploration and exploitation kuasa ialah kuasa petronas tapi petronas kena bayar royalty minyak 5% kepada tiap-tiap negeri yang ada minyak ini pun bercanggah dengan uh, Malaysian agreement sebab kalau ikut uh, perjanjian persekutuan Uh, minyak ni ialah sumber asli oil is a natural resource dan minyak ni sepatutnya 100% hak negeri dengan dia mereka mengeluarkan akta parlimen baru di mana uh, ownership minyak 100% ni transfer ke pusat dan pusat hanya beri 5% Commission atau point royalty balik itu sudah melanggar perlembagaan dan mengikut perlembagaan. This is according to the Federal Constitution of Malaysia. Mengikut perlembagaan mana-mana undang apa mana-mana undang-undang yang dibentuk atau ditubuhkan selepas Merdeka tahun 1957 is null and void. Any law passed after Merdeka That violates uh, the constitution Is a null and void So kalau undang-undang uh, Yang dilulus oleh parlimen Undang-undang baru yang dilulus oleh parlimen Yang bercanggah dengan perlembagaan Malaysia Maka undang-undang itu tak sah So Petroleum Development Act 1974 boleh dianggap sebagai undang-undang yang tak sah Sebab undang-undang tu melanggar perlembagaan Dan undang-undang tu melanggar perjanjian Yang telah ditandatangani uh, oleh tiap-tiap negeri Bahawasanya sumber asli ni hak negeri 100% Tapi benda tu mula-mula uh, Sabah Sarawak tidak mahu Sabah did not want to sign. Sabah tak mau terima. Dan Sabah tak mau terima oleh kerana Sabah tahu yang minyak ni di Sabah dan Sarawak is hak negeri. Macam mana ha, federal nak rampas minyak ni dan beri balik hanya 5% padahal is ours 100%. Tapi kalau orang Sabah ni banyak ingatlah mereka-mereka uh, yang menentang mereka-mereka yang tidak setuju dengan menandatangani perjanjian di mana uh, hak minyak ini akan ditransfer kepada federal 100% dan state dia akan dibayar hanya 5% sahaja mereka yang melanggar uh, atau menentang semua mati dalam uh, nahas uh, kapal terbang there was uh, an, an aeroplane crash And all those leaders yang tidak setuju mati so the new leaders yang ambil alih Sabah ni dia orang tanda tangan ni lah sampai hari ni orang Sabah masih percaya tanyalah orang Sabah mana-mana orang Sabah sampai hari ni orang Sabah masih percaya yang mereka dibunuh they were assassinated Tengku Razali sendiri pun cerita dia suspect benda ni is not uh, an accident Kemalangan kapal terbang ni bukan accident Tapi satu assassination Even Tengku Razali said Sebab Tengku Razali cerita Mula-mula dia duduk dalam kapal terbang tu Dia dipanggil keluar He was told to get out of the aeroplane Masuk kapal terbang satu lagi Dan kapal terbang tu lah Yang crash semua mati But ini cerita never proven lah tak pernah dibukti Tapi kalau tanya orang Sabah Boleh katakan 99% orang Sabah percaya Yang the plane crash not an accident Tapi kemudian Sabah pun sign So sekarang ni Azalina uh, nak cadang di parlimen Bahawasanya perairan Terengganu uh, Terengganu dan Kelantan lah Perairan Terengganu dan Kelantan ni Dikurangkan ke hanya 3 batu Sekarang ni, economic zone Apa dipanggil perairan Terengganu Atau economic zone Terengganu dan Kelantan Ialah 200 kilometer 200 km is uh, Terengganu and Kelantan economic zone So, bermaknanya apa yang ditemui Di dalam lingkungan 200 kilometer dari pantai Hak Terengganu dan Kelantan Sekiranya parlimen lulus cadangan uh, Azlina bahawa seony economic zone Terengganu Kelantan di dikurangkan ke hanya 3 batu dari 200 km bermaknanya minyak yang di dalam perairan Terengganu Kelantan bukan lagi hak Terengganu dan Kelantan. Anything up to 3 batu you punya. Yang melebihi 3 batu hingga 200 km itu hak pusat bukan hak negeri. So bermananya sekarang ni kalau ikut perjanjian Petronas tak payah bayar dah 5% royalty kepada Terengganu dan Kelantan. Dan uh, mereka nak tukar bahawasanya kalau pun Petronas <coughs> terus bayar, kata Petronas continue to pay the 5% uh, kepada Terengganu Kelantan, ianya tidak akan dipanggil royalty, ianya hanya akan dipanggil wang esan. Wang esan is not a right, wang esan is a privilege. So privileges boleh dibatal, privileges can be taken back. Rights tak boleh taken back. So misalan uh, kita berhak mengundi, itu hak rakyat Malaysia mengundi. But passport bukan hak. Passport is a privilege. So bermaknanya kerajaan Malaysia boleh tarik balik pasport awak. Tarik balik pasport awak, awak tak boleh keluar negara. You cannot travel outside the country. Because a passport is not a right. Passport is a privilege. Dan passport tu ialah hak kerajaan Malaysia. Bukan hak individu. A passport is not yours the passport belongs to the Malaysian government. You only have the privilege and not the right of using a passport. So ini perbezaan dia antara privilege dan hak. Dan sekarang ni uh, 5% yang dibayar ke Terengganu Kelantan tidak lagi uh, you know dianggap sebagai hak tapi hanya privilege. So kalau Terengganu uh, kalau kerajaan pusat nak batalkan 5% bila-bila boleh cancel macam tu saja They can cancel the 5% Because it's not yours Not your right So ini uh, Apa langkah-langkah yang diambil oleh kerajaan pusat uh, Untuk nak hukum To punish Terengganu Kelantan Sekiranya mereka tidak undi untuk Pakatan Harapan dan Barisan Nasional Untuk pilihan raya negeri akan datang Maka Hak minyak ni sudah tidak ada lagi Hak royalty 5% sudah tidak ada lagi Dan uh, apa yang diberi hanya uh, Sort of macam hadiah Only a present Dan uh, boleh dibatal dan ditarik balik Bila-bila masa Sekiranya kerajaan pusat not happy Dengan Terengganu dan Kelantan But the issue is In the first place Terengganu Kelantan ni was never uh, A colony of Britain Terengganu Kelantan ni uh, is only a protectorate diberi pelindungan sahaja oleh British. Pentadbiran Terengganu Kelantan bukan pentadbiran British. Pentadbiran di bawah sultan. Undang-undang di bawah sultan dan diguna undang-undang syariah. Uh, sebab tu dia orang weekend pun bukan hari Ahad, hari jemaat sebab pentadbiran tu pentadbiran Islam. So uh, maknanya Federation of Malaya tu sendiri yang ditubuhkan uh, you know bukan di oleh rakyat Terengganu. Rakyat Terengganu, rakyat Kelantan never wanted to be part of Federation of Malaya. Tapi oleh kerana ah uh, pentadbiran British ni memaksa semua negeri. Semua sultan-sultan ni dipaksa semasa Malayan Union ditubuhkan tahun 1000 1946 1946 Sultan-sultan dipaksa Suruh setuju Dan apabila rakyat bangun ha, Rakyat tak puas hati Dua tahun kemudian Malayan Union dibatal Dan diganti dengan Persekutuan Tanah Melayu Atas protes rakyat Dan pro rakyat pun marah dengan sultan masa tu Sebab apa sultan ni give in Tapi sultan kalau ada British dengan tentera dari Singapura uh, ha? askar British dari Singapura duduk luar istana Sultan so nak buat macam mana terpaksa setuju anyhow Terengganu Kelantan was not British Terengganu Kelantan was uh, boleh dikatakan autonomous ada autonomy dan apabila persekutuan ditubuhkan uh, dis setujui bahawasanya natural resources sumber asli is hak negeri bukan hak federal dan apabila they federalized oil and gas dia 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 orang tukar oil and gas ni petroleum ni menjadi hak pusat hak federal itu langkah yang melanggar perlembagaan melanggar perjanjian it violates the federation agreement it violates the uh, the apa ni the, the constitution of Malaysia you tak boleh rampas harta negeri dan tukarkan menjadi harta pusat ataupun in this case harta Petronas awak tubuhkan satu syarikat petroleum national panggil Petronas dan awak kata Petronas berhak untuk exploration and exploitation of petroleum Uh, dan kita ada Akta Parlimen 1974 PDA untuk membuktikan But that PDA itself Melanggar perjanjian Perjanjian yang Undang-undang yang melanggar perjanjian Tak sah But this was never challenged uh, Ini problem dia And uh, so negeri terpaksalah Sebab kalau negeri nak lawan parlimen Atau negeri nak lawan kerajaan persekutuan dia akan mengambil berpuluh-puluh tahun dan lebih ha, dan kalau tu mereka gantung 5% punya royalty minyak you tak dapat apa-apa langsung. So suka tak suka terpaksa terima. Tapi sekarang ni royalty minyak tu pun dia orang nak batalkan and dia nak apa 200 km economic zone Terengganu Kelantan dia nak kurangkan kepada hanya 3 batu sahaja. Ini satu perkara yang rakyat perlu bangun dan protes. Rakyat sudah maknanya tak boleh lagi terima this injustice, kezaliman uh, kepada uh, kerajaan apa, kepada negeri Terengganu dan Kelantan. Uh, pilihan raya negeri akan datang ni, perlulah pengundi Terengganu-Kelantan ni reject totally uh, Pakatan Harapan dan Barisan Nasional. Dan perlulah Perikatan Nasional diberi kemenangan di Terengganu Kelantan 100% untuk hantar mesej kepada Kerajaan Pusat uh, no more. Terengganu Kelantan, rakyat Terengganu Kelantan tak mau lagi terima this injustice. Dalam hak minyak 100% awak kurangkan jadi ke 5%. 5% tu pun awak nak tarik balik dengan mengeluarkan undang-undang baru bahawasanya uh, hak minyak tu bukan hak negeri tapi hak pusat dan uh, kalau mereka nak beri 5% mereka boleh beri kalau tak mau pun tak payah beri oleh kerana tidak ada dalam perjanjian sebab perjanjian mengatakan apa-apa yang dijumpa uh, sehingga 3 batu sahaja hak negeri melebihi 3 batu no longer hak negeri. So maknanya mana ada minyak sebatu dua batu dari pantai Semua minyak ni Seratus seratus batu di tengah laut So this is one way of robbing Terengganu and Kelantan Dan oleh kerana itulah Brunei tidak mau join Malaysia pada tahun 63 Sabah, Sarawak, Singapura join Singapura had no had no choice kalau Singapore tak mau continue sebagai British colony, dia terpaksa join Malaysia. So dia join Malaysia. Sekejap. Lepas tu dia orang keluar balik. Sabah Sarawak pun actually not happy tau rakyat. Sabah Sarawak kalau buat katalah buat uh, ni apa uh, referendum lah di Sabah Sarawak. Kalau buat referendum Sabah Sarawak majoriti nak keluar dari Malaysia tau majority of Sabahans and Sarawakians are not happy to be in Malaysia. Singapore lagi lah. And Brunei refuse to join Malaysia sebab Brunei tak mau jadi macam sekarang ni, Tengganu Kelantan, di mana Kerajaan Pusat merompak negeri ha? dan uh, melayan negeri ni sebagai anak tiri. Assalamualaikum. Salam sejahtera.